أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Saudara-saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Sifat-sifat mahmuda ialah sifat-sifat terpuji. Sifat mahmuda ini menurut Imam Al-Ghazali yaitu yang pertama taubat, yang kedua takut akan Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga kasih akan Allah Subhanahu wa taala, 4 zuhud, 5 sabar, 6 syukur, 7 ikhlas dan benar, yang ke-8 tawakal, ke-9 redha dengan qada Allah Subhanahu wa taala, dan yang ke-10 mengingati kematian. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, dalam pengertian taubat yaitu suatu keazaman untuk meninggalkan segala kesalahan dan dosa-dosa besar melalui jalan ilmu, penyesalan dan niat yaitu qasad untuk tidak mengulanginya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan bertaubatlah kamu kepada Allah wahai sekalian orang mukminin, semoga kamu mendapat kemenangan. Surah An-Nur ayat 31. Dalam hal ini, hukum dosa-dosa kecil yaitu kesalahan dosa-dosa kecil akan terhapus dengan banyaknya istighfar, tahmid, zikir dan berwudu. Hamba Allah Subhanahu wa taala yang menderhaka atau berdosa, jika dia bertaubat dan memperbanyakkan amalan saleh, nescaya taubatnya akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, takut akan Allah Subhanahu wa taala. Apabila seseorang muslim itu mengenali zat Allah melalui mengenai sifat-sifatnya, maka jiwanya akan mewarisi perasaan takut terhadap Allah, seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama yakhshallaha min 'ibadihil 'ulama. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala ialah hamba-hambanya yang berilmu, yakni ulama. Surah Fatir ayat 28. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, dengan adanya perasaan takut terhadap Allah Subhanahu wa taala ini akan membantu seseorang muslim atau mukmin itu melipat gandakan amalan saleh dan meninggalkan segala perbuatan yang dimurkainya.
Yang ketiga yaitu mahabbah. Mahabbah yaitu kasih akan Allah Subhanahu wa taala itu dipuji oleh syarak dan dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Imran ayat 31 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yang bermaksud, jika kamu yakni benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa taala, ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Saudaraku yang dirahmati Allah, mengasihi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul melebihi segala yang lain akan melahirkan jiwa insan yang benar-benar cintakan agama dan rela berjuang, yakni berjihad dan berkorban demi menegakkannya. Yang keempat, zuhud, yaitu satu corak kehidupan insan mukmin yang mengekang jiwa daripada segala rupa kesenangan dunia sambil berusaha meninggalkan semua perkara yang tidak baik. Tanda-tanda zuhud ini, yang pertama, tidak terlalu gembira apabila mendapat sesuatu dan tidak pula terlalu sedih apabila kehilangan sesuatu. Yang kedua, senantiasa memandang sama kepada orang yang memuji dan mencela. Itu dia tuan-tuan ya. Yang ketiga, senantiasa berasa tenang ketika beribadah dan hati senantiasa terdorong untuk membuat amal taat. Yang kelima yaitu sabar. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa lanajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan kami yakni Allah akan memberikan balasan kepada orang yang bersabar itu pahala menurut apa yang telah mereka kerjakan dengan sebaik-baiknya. Surah An-Nahl ayat 96. Sabar begitu sukar untuk dipraktikkan kecuali oleh orang yang kuat imannya dan tabah menghadapi segala keadaan. Misalnya, sabar atas ketaatan seperti mengerjakan salat, mengeluarkan zakat, berpuasa dan sebagainya. Di samping itu, saudara-saudaraku yang dikasihi Allah, sabar dalam menjauhi maksiat juga diutamakan seperti menjauhi sifat sombong, mengumpat, bercakap yang sia-sia dan lain-lain. Seterusnya, bersabar atas kecelakaan dan musibah yang menimpa seperti penyakit, kemarau, kekurangan makanan dan sebagainya. Yang keenam, dalam sifat-sifat mahmudah ini yaitu terpuji, sifat-sifat terpuji seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fazkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, maka ingatilah aku,
Nescaya aku akan mengingatimu, dan syukurilah nikmatku, dan jangan sekali-kali kamu kufur, yakni lupakan budiku. Surah Al-Baqarah ayat 152. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan yakni ingatlah tatkala Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, Nescaya aku akan tambahi nikmatku kepada kamu, dan demi sesungguhnya jika kamu kufur, ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Surah Ibrahim ayat 7. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, syukur itu meliputi ilmu, amalan, dan suasana. Ilmu itu adalah dengan mengenal Allah Ta'ala, menerusi nikmatnya. Amalan adalah dengan melaksanakan tugas yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suasana pula ialah menimbulkan kegembiraan atas nikmat yang dikecapi. Manusia patut bersyukur atas nikmat-nikmat seperti kesehatan, rezeki, kemudahan hidup, kurniaan, panca indera, dan sebagainya. Yang ketujuh, ikhlas dan benar. Mereka yang senantiasa membersihkan amalannya dinamakan orang yang ikhlas. Untuk mencapai tingkatan ikhlas ini, amat dituntut untuk mematahkan dorongan hawa nafsu dan kasih akan dunia. Amalan ikhlas dan suci dalam perbuatan, tutur kata, dan ibadat akan dapat mendekatkan diri insan kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, kecuali orang yang bertaubat, membuat kebaikan dan berpegang teguh kepada Allah Subhanahu wa taala, serta mengikhlaskan agamanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Nisa ayat 146. Terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesungguhnya kebenaran itu membawa kepada kebajikan, dan kebajikan itu membawa ke syurga. Justru itu, tuan-tuan, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, benar yang berlandaskan syariat Allah Subhanahu wa taala itulah yang hakiki, dan bukan benar menurut kacamata manusia. Yang ke-8, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yaitu tawakal. Yang maknanya tawakal ialah meletakkan pergantungan hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Setelah berazam, seterusnya diikuti dengan usaha. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza 'azamta fatawakkal 'ala Allah. Yang bermaksud, apabila kamu berazam, yakni bermaksud mengerjakan sesuatu, maka bertawakallah kamu pada Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Imran ayat 159.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman lagi yang bermaksud, yaitu orang yakni yang mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul, yang kepada mereka ada orang yang mengatakan, sesungguhnya orang yakni Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu. Kerana itu takutlah kepada mereka. Maka perkataan itu menambah keimanan mereka. Dan mereka menjawab, cukuplah Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi penolong kami, dan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sebaik-baik pelindung. Surah Al-Imran ayat 173. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, manakala yang 9, redha dengan qada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini, ia merupakan salah satu daripada sifat-sifat mahmudah, yaitu sifat terpuji. Segala ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada baik ataupun buruk, diterima dengan syukur atau sabar oleh insan mukmin. Tidak ada penyesalan atau keluh kesah, menerima apa-apa sahaja ketentuan yang berlaku. Bukanlah sesuatu yang mudah untuk mencapai maqam atau tingkatan iman yang sebegini tinggi. Namun, dengan didikan rohani yang bersungguh, lambat laun sifat murni ini akan dimiliki juga, seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyiya rabbah. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, Allah telah redha akan mereka, dan mereka pula redha dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah sifat orang yang takut akan Tuhannya. Surah Al-Bayyinah ayat 8. Yang ke-10, yaitu yang terakhir, mengingati kematian. Sifat mahmudah yang akhir menurut Imam Al-Ghazali ialah senantiasa mengingati kematian. Terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sepintar-pintar manusia ialah orang yang senantiasa ingat pada kematian dan senantiasa bersedia menghadapinya. Mereka itulah orang yang bijaksana. Ini dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang bermaksud, katakanlah bahawasanya maut yang kamu sekalian ingin lari daripadanya itu pasti mendatangi kamu. Kemudian kamu sekalian akan dikembalikan kepada Zat yang Maha mengetahui segala yang gaib serta yang nyata. Kelak Dia akan memberitahu kamu segala yang telah kamu lakukan. Surah Al-Jumu'ah ayat 8. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan mengingati kematian ini sebagai penyudah kehidupan di dunia ini, insan mukmin, mukminah akan terhindar daripada melakukan segala kemungkaran dan mentaati perintah Allah Subhanahu wa ta'ala pada setiap masa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, kita menceritakan pula mengenai sifat-sifat mazmumah, yaitu sifat-sifat tercela. Dalam hal ini
menurut Imam Al-Ghazali, antara sifat-sifat mazmumah pula ialah seperti berikut. Yang pertama, gemar makan dan minum. Terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksudnya yang terlebih afdal, yakni utama pada Allah itu ialah orang yang banyak berlapar dan banyak tafakkur, yakni berfikir sambil meneliti. Dan yang terlebih benci kepada Allah itu ialah orang yang banyak makan, banyak tidur dan banyak minum. Mereka yang selalu kekenyangan akibat gemar makan dan minum akan terhindar daripada melakukan ibadah, kerana senantiasa terdorong untuk tidur dan beristirahat. Yang kedua, banyak berkata-kata yang sia-sia. Ini telah menjadi lumrah manusia, suka bercakap yang sia-sia, yang boleh ditakrifkan sebagai bencana lisan ialah seperti mengumpat, menghina, berdusta dan bertengkar. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 114 yang bermaksud, tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka kecuali bisikan-bisikan daripada orang yang menyuruh, yakni manusia, memberi sedekah atau berbuat ma'ruf atau mendamaikan antara manusia. Terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat, berkatalah yang baik atau diam sahaja. Yang ketiga, ya ini sifat mazmumah adalah marah. Ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sifat marah berpunca daripada kurang sikap kesabaran dalam menghadapi sebarang keadaan. Orang yang bersikap sedemikian selalunya didorong oleh pengaruh syaitan yang ingin merosakkan iman dan dirinya. Seringkali orang yang pemarah ini mewarisi sifat-sifat seperti sombong, bongkak, tidak boleh ditegur dan lain-lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan orang yang bersifat pemarah ini supaya berwudu, yakni ambil air sembahyang, supaya redha akan Allah atau supaya reda kemarahan dia. Jadi maknanya tuan-tuan, kalau kita dah terlanjur marah sebagai insan yang dhaif di sisinya, hendaklah kita mengambil air wudu agar kemarahan kita itu reda serta-merta, insya-Allah dengan izin Allah. Bagaimanapun, Islam tidak melarang umatnya mempunyai sifat marah dalam hal-hal tertentu. Contohnya berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz 'alaihim. Shadaqallahu azim. Yang bermaksud, wahai Nabi, perangilah orang kafir dan orang munafik itu dan bersikap keraslah terhadap mereka. Surah At-Tahrim ayat 9. Yang keempat, hasad, dengki dan iri hati.
Sifat-sifat di atas lahir daripada rasa kurang senang dengan nikmat yang dikecapi oleh orang lain, lalu mengharapkan nikmat itu terhapus daripadanya. Ini terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Maksudnya, hasad itu memakan, yakni memusnahkan kebajikan, sebagaimana api memakan, yakni membakar kayu. Dalam hal ini juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, sekiranya kamu mendapat kebaikan, nescaya mereka akan merasa kurang senang. Tetapi apabila kamu mendapat kecelakaan, mereka bersukaria kerananya. Surah Al-Imran ayat 120. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, untuk kita mengelakkan perasaan hasad, dengki dan iri hati ini, seseorang itu perlu selalu mengamalkan sifat tawadhu, yakni rendah diri, mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang dikecapi oleh saudara se-Islam kita. Mudah-mudahan kita juga akan dilimpahi Allah Subhanahu wa taala nikmat yang serupa kelak. Yang kelima, kasih pada harta. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, tiada salahnya memiliki harta dan kemewahan hidup, tetapi kemewahan yang membawa kepada sifat bakhil, tamak halaba dan juga membazir adalah dibenci oleh Islam. Agama kita menurut orang yang kaya dan berada menunaikan tanggungjawab kepada masyarakat seperti bersedekah, berzakat dan membelanjakan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini telah dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Munafiqun ayat 9 yang bermaksud, hai orang-orang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh harta kekayaanmu dan anak pinakmu daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa berbuat demikian, maka tergolonglah mereka di kalangan orang yang rugi. Yang keenam, yaitu sifat takbur. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil itsm fahasbuhu jahannam. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, apabila dikatakan padanya, yakni takutilah Allah Subhanahu wa taala, ia lalu dipengaruhi oleh kemegahan, yakni takbur, yang membawanya kepada dosa, cukuplah neraka jahannam, yakni sebagai balasannya. Surah Al-Baqarah ayat 206. Banyak sebab yang boleh membawa seseorang itu kepada sifat takbur atau menyombongkan diri. Antaranya sebab nasab keturunan, kuasa pemerintahan, kecantikan, kekayaan, kelebihan ilmu, banyak pengikut dan banyak beribadat. Saudaraku yang dirahmati Allah, cara menghindari sifat takbur yaitu selalu mengamalkan sifat tawadhu, ya.
Selalulah mengamalkan sifat tawadu atau rendah diri dengan memperbanyakkan pergaulan dengan semua peringkat ahli masyarakat dan melatih diri mendengar pandangan orang lain dalam segala hal. InsyaAllah. Yang ketujuh adalah riak. Sifat riak pula ditakrifkan sebagai sifat untuk menarik pandangan orang dengan menampakkan pelbagai amalan baik yang dilakukan semata-mata menginginkan kepujian, menginginkan puji-pujian, pangkat atau kedudukan. Sifat riak yang nyata seperti menunjuk-nunjuk dalam amal ibadat, dan riak yang tersembunyi ialah beratnya hati seorang itu untuk beramal apabila bersendirian, tetapi akan berbuat demikian apabila ada orang lain yang menyaksikannya. Terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna adna ar-riya'i syirk. Maksudnya serendah-rendah riak adalah syirik. Umat Islam perlu berhati-hati supaya tidak bersifat riak, dan sebaik-baiknya hendaklah membiasakan diri untuk merahsiakan segala amalan baik kita supaya tidak diketahui orang. Perkara yang boleh membuatkan seseorang itu riak ialah mempertontonkan keindahan tubuh badan, pakaian, ucapan, perlakuan. Berhati-hati saudara-saudaraku kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sifat mazmumah yang ke-8 yaitu sifat ujub. Sifat ujub pula berkait rapat dengan takbur dan riak. Ujub bererti berasa hairan dengan keistimewaan dan kelebihan diri sendiri. Na'udzubillah min zalik. Ini juga berkait rapat dengan kelebihan dari segi kecantikan, kepandaian, kekayaan dan lain-lain. Sifat ujub boleh diatasi dengan senantiasa memikirkan bahawa tidak ada benda yang kekal di dunia ini. Setiap sifat boleh ditimpa keuzuran atau penyakit suatu hari nanti. Yang tinggi darjat keturunannya tidak akan dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala selain takwa, dan yang kaya pula boleh mengalami bencana-bencana seperti kecurian, penculikan dan sebagainya. Sentiasa menghisab atau meneliti kekurangan diri sendiri, yakni muhasabah sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, akan melahirkan jiwa yang murni dan bebas daripada sifat-sifat tercela ini. Dan yang ke-9, kasih akan dunia. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hal ini hati-hati, ya. Hati-hati akan kasih dunia ini. Hati yang sentiasa berpaut kepada kehidupan dan kesenangan duniawi akan menyebabkan seseorang itu takutkan mati. Hakikat sebenar kehidupan dunia ini telah digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad
Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, ketahuilah sesungguhnya kehidupan dunia adalah permainan, senda gurau, perhiasan, bermegah-megah antara kamu dan berlumba-lumba dalam mengumpul harta kekayaan dan anak bina. Surah Al-Hadid ayat 20. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan dalam firman-Nya yang lain bahawa segala yang dijadikan di muka bumi ini adalah sebagai perhiasan dan cubaan kepada manusia untuk menilai baik buruknya amalan seseorang itu. Seandainya insan itu mengenali hakikat kejadian dirinya dan mengenali rahsia dirinya dengan sebaik-baiknya, mengenali rahsia dan hikmah dunia ini sebagai tempat menimba bekalan takwa menuju akhirat, pasti kecintaan yang melampaui batas terhadap kehidupan dunia yang sementara ini akan terhapus. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saudara-saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah kita telah berkongsi berhubung kait dengan sifat-sifat mahmudah, yaitu sifat-sifat terpuji, dan berhubung kait mengenai sifat-sifat mazmumah, yaitu sifat-sifat tercela. Mudah-mudahan dengan perkongsian ini kita akan terus memahami konsep dalam kita meningkatkan kualiti kehidupan kita untuk terus istiqamah melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.